Hi guys, okay, hari ni Sab nak share dengan korang tentang dua produk yang baru kita masukkan, iaitu Autumnz Lactation Massager. Okay, Autumnz Lactation Massager ni boleh digunakan oleh para ibu-ibu untuk mengalirkan susu mereka dengan laju. And ia juga akan membantu ibu-ibu yang mempunyai susu yang tersumbat untuk keluarkan tersumbat itu daripada berlakunya pembengkakan pada breast ibu. Manakala ia juga akan memperbanyakkan susu-susu ibu untuk bayi korang. So, Autumnz Lactation Massager ni dia ada dua option. Satu yang normal, manakala satu lagi yang warming. Okay, saya akan tunjukkan kat korang yang normal dahulu. Okay, untuk yang normal ni dia ada 8 vibration. Okay, so sekarang nak on dia, just kita perlu tekan kat sini selama 3 saat. And then dia akan on. And then untuk memulakan kita punya vibration mode, dia ada 8 vibration mode. Kita just perlu tekan balik dekat button on. Tekan 1 untuk level 1, then tekan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ia mempunyai 8 level vibration mode. And ia juga sesuai untuk korang nak gunakan pada level mana yang korang selesa untuk breast korang. Kalau korang selesa daripada level 2, guna level 2, 3, level 3. Depends pada ibu-ibu juga. Okay, bila nak off, just kita tekan balik button on tadi. And dia sudah off. Okay, untuk charge dia, dia ada tempat charger dia dekat sini. So, kita connect je kita punya charger dekat sini. And kita boleh charge. Dia boleh tempat charger dekat bawah dia. So, korang boleh charge dia. Okay, sekarang saya akan tunjuk dekat korang yang warming Lactation Massager pula. Okay, ini adalah warming Lactation Massager. Dia berbeza sikit dengan yang normal. Normal ni lebih kecil and warming ni besar sikit. Tapi dia kedua-duanya adalah ringan sahaja. Okay, untuk warming punya korang boleh tekan button on dekat sini. Okay, 3 saat juga tau untuk korang on. Lepas tu, dia mempunyai 5 level vibration. So, kita boleh adjust level dia dekat sini juga. 1, 2, 3, 4, 5. And then, bila korang nak guna warming punya function, korang just tekan dekat sini sahaja. Korang dah tekan warming, so korang dah adjust level warming. Dah adjust korang punya level yang korang selesa. And then, dah tekan warming, so korang boleh gunakan lah Lactation ini seperti biasa. So, bila kita nak off, just tekan balik dekat sini. Okay, dia juga sama. Dia punya tempat charger dekat bawah ni. So, bila kita nak charge, just connect pada USB. And then, kita boleh charge dia dekat bawah ini sahaja. So, begitu sahaja. Okay, so kalau korang nak dapatkan warming Lactation Massager ni, korang boleh dapatkan di kita punya website Gift From Heaven ataupun dekat Shopee and Lazada. Korang just search sahaja username kita orang, Gift FR Heaven.